كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد Syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada malam ini dapat sekali lagi sama-sama kita berkumpul di masjid kita untuk kita sambung perkongsian kita yang telah lalu dalam subjek fiqh muamalat, di mana kita masih dalam slot al-amwal al-muharramah, itulah harta-harta yang haram dari sudut perolehannya, di mana kita telah berbincang mana ni? Sebelum ini tentang harta-harta yang halal, al-amwal al-halal. Ya. Itulah gaji atau upah, kemudian hadiah, hibah dan bonus, wasiat, pemusakaan, komisen atau brokeri, brokerlah. Keuntungan daripada jual beli yang menepati syarat, atau boleh juga disebut sebagai keuntungan perniagaan, dan akhir sekali ialah pelaburan. Di mana saya telah jelaskan bentuk-bentuk pelaburan yang tak patuh syarak. Ya. Baik, jadi malam ni kita nak masuk yang kedua lah, itu harta-harta yang haram dari sudut perolehannya. Di mana ada lapan yang saya senaraikan di situ. Dan pada malam ini kita akan masuk yang pertama, itulah mencuri. Ya. Yeah. Eh? Muka surat 26. Mencuri dalam bahasa Arab disebut sebagai as-sariqah. Dalam bahasa Inggeris kita panggil stealing. Which is sepakat para ulama, mencuri adalah haram. Yeah, stealing is prohibited with the consensus of the scholars. As-sariqatu haramun bittifaqil ulama. Mencuri ialah haram dengan sepakat para ulama. No khilaf. Yeah. Soalnya apa itu mencuri? Nota nombor satu atau poin nombor satu. Mencuri adalah perbuatan mengambil harta atau hak orang lain tanpa keizinan. Ya. Kerana harta ini boleh diperolehi dengan dua jalan. Pertama ialah dengan izinnya, yang kedua ialah dengan tanpa izinnya. Of course lah, ataupun walaupun melibatkan harta yang haram. Harta yang haram ni ada dua, satu dengan izin, satu tanpa izin. Nanti kita akan jelaskan. Ala kulli hal, mencuri adalah perbuatan mengambil hak khusus dalam muamalat harta lah, tanpa keizinannya. Ya? Jadi haram ni ada dengan izin, ada tanpa izin. Mencuri ni tanpa izin. Mencuri adalah haram di sisi Islam, sepakat para ulama, sebagaimana yang telah saya sebut atau mention sekejap tadi. Kerana nanas yang jelas, sama ada daripada Al-Quran ataupun daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam surah Al-Maidah ayat 38 kata Allah Taala, as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma. Pencuri lelaki dan pencuri wanita, maka potonglah tangan kedua-duanya. Sebagai balasan daripada Allah, dan Allah lah yang maha mulia lagi maha bijaksana. Kemudian Allah Ta'ala juga melarang kita memakan harta sesama kita secara batil. Mencuri selain daripada ia ada ayat yang khas. Ya. Itulah surah Al-Ma'idah ayat 38. Ia juga termasuk dalam konteks ayat-ayat
Am, larangan kita mengambil harta orang lain secara batil. Sama ada dengan izin atau tanpa izin. Curi ni tanpa izin lah. Ya. Sebagaimana surah Al-Baqarah ayat 188 dan surah An-Nisa ayat 29 yang saya sering baca pada tuan-tuan. Dan ini antara ayat terutamalah dalam fiqh muamalat. Daripada awal-awal bab hingga akhir-akhir bab. Saya akan sentiasa baca ayat itu. Ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradim minkum. Itu surah An-Nisa ayat 29. Wahai orang yang beriman, ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu, jangan kamu makan, amwalakum bainakum bil batil, harta kamu sesama kamu secara batil. Batinnya tak kira lah dengan izin ke tanpa izin ke. As long as syarat kata dia batin. Kita suka ke kita tak suka ke. Ya. Ha, syarat kata batin, batin lah ia. Kerana ukuran boleh tak boleh ni pada syarat. Bukan pada kita. Untuk kita semua boleh tak? Ya. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukam litakuru fariqan min amwalin nas bil ithmi wa antum ta'lamu. Itu surah Al-Baqarah ayat 188. Janganlah kamu makan harta sesama kamu secara batil. Kemudian kamu bawa pula ia kepada penghakiman. Ya. Dengan niat kamu nak ambil atau makan harta orang lain secara dosa. Sedangkan kamu mengetahuinya. Ya. Jadi kalau ambil harta orang secara batil, tidak boleh. Ha, lebih-lebih lagi kalau kita sengaja ataupun memang kita purposely buat benda tu lah. Ya. Nabi juga melarang keras perbuatan mencuri dalam banyak hadis. Antara sabda baginda, hendaklah dipotong tangan si pencuri jika ia bernilai suku dinar dan ke atas. Hadis Bukhari yang diriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu taala anha. Ini merujuk kepada fiqhul jinayah al-islamiyah, the science of Islamic crime. Kerana kita ada 4 bidang fiqh yang besar kan. Kita ada fiqh ibadat, kita ada fiqh muamalat, kita ada fiqh munakahat dan ada fiqh jinayah. Ada sebagian ulama kata 5 fiqh qada. Tapi sebagainya memasukkan qada dalam jinayat. Kerana jinayat dan qada, qada ni mana kehakiman lah. Ia saling sangkut menyangkut antara satu dengan yang lain. Kerana jinayat tak boleh dilaksanakan melainkan mesti atau tak boleh tidak. Ya, mesti melalui proses kehakiman. Mana boleh orang curi, kita pegang dia tu betul tangan. Mana boleh orang zina kita pegang dia, kita tu rotan, tak boleh. Mesti melalui proses qada, ada siasatnya, ya. Ada saksi-saksinya, cukup syaratnya. Dan of course yang bertanggungjawab dah itu ialah qadi. Qadi-qadi itu daripada qada lah. Ya. Qada mana kehakiman, qadi mana orang yang menghakimkan, memutuskan hukum, ya. Jadi mensekalikanlah. Jadi sebagai ulama mensekalikan, ya. Okey. Mencuri ni tuan-tuan dalam fiqh jinayah lah yang top. Ha, dan saya memang ada mengajar di sebagai surau lah fiqh jinayah. Surau Jumaat Ar-Razi, ya. Di Subang. Ha, itu saya ajar fiqhul jinayah al-islamiyah, fiqh jinayah Islam. Ya. Jadi dalam fiqh jinayah memang ada lah. Ha, kerana mencuri termasuk dalam hudud. Kita ada kisos, kita ada diat, kita ada hudud, kita ada takzir. Jinayah ni dia ada 4 tajuk yang besar. Ha, kisos merujuk kepada kita balas balik kawan tu. Tak tertentu kepada membunuh. Kejeraan-kejeraan lain pun kita boleh balas balik pula. Juga. Ha, apalah kalau dia bunuh. Ha, cukup syarat dia kena bunuh balik.
Tapi kalau dia tak bunuh lah, dia lempang kita ke, dia sepak kita ke, ataupun dia buat apa-apa kejadian lah pada kita, walaupun hanya sebatang gigi. Ya. Agak-agak kalau member tu tumbuk kita, patah gigi sebatang. Yalah, kita bolehlah tumbuk dia balik, bagi patah gigi dia balik. Tapi kalau kita tak nak balas balik begitu kepadanya, kita boleh ambil pampasan. Bab kedua dalam jinayat, dia panggil babudiyah. The chapter of compensation. Mana kita nak ambil pampasan lah. Tumbuk dia balik buat apa? Rugi. Ya tak? Ambil pampasan lah. Agak-agak sebatang gigi buat apa pampasan dia, tuan-tuan? How much? Atau how many? Agak-agak berapa? Ada orang kata RM2,000 ustaz? Ada. Sebab gitu. Nanti banyak sangat RM2,000. Ya. Sinum bi sinni khamsum minal ibi. Tooth with tooth, five numbers of camel. Gigi dengan gigi, lima ekor unta. No khilaf. Pasal hadis ni hadis yang sahih. Diriwayatkan oleh Sahih Bukhari dan Muslim daripada Ibn Abbas radhiyallahu taala anhu. Nas ni kalau jelas, tidak bercanggah, of course lah kalau dia nas yang valid. Quran tak ada isu lah kalau hadis-hadis yang sahih. Ulama tak khilaf. Yang jadi khilaf ni pasal kadang-kadang nas tu ada masalah ada statusnya. Kadang-kadang nas tu bercanggah antara satu dengan yang lain. Kadang-kadang nas tu tak ada, dia pakai kaedah lain, kaedah kias. Ya? Jadi adalah khilaf sikit sebanyak. Tapi kalau benda tu dah clear, nak khilaf apa lagi? Ya? Gigi dengan gigi, 5 ekor unta. 5 ekor unta, kalau seekor unta RM10,000, 5 ekor unta RM50,000. Daripada saya tumbuk dia balik, patah gigi, baik saya ambil RM50,000. Kalau seekor RM10,000 lah. Kan? Harga haiwan ni every year dia naik. Ya? Kalau mahalnya, sianlah macam tu. Tak sian. Agak-agak kalau hukuman itu dilaksanakan, ada tak orang lain nak tumbuk orang lain? Ada. Tumbuklah. RM50,000 ni. Tak ada orang buat kan tuan. Dan itu purpose atau tujuan hukum jenayah Islam. Bukan dia nak hukum mana pun. Macam Nabi orang mengadu kat dia kan. Kezina. Nabi berpaling. Nabi tak terima. Baik. Jadi dalam fiqh jenayah memang ada kan tuan. Dalam muamalat dibincangkan juga. Cuma bukan perbuatan tu. Tapi dari sudut harta yang diperolehinya. Which is sepakat para ulama ia haram. Cuma mereka membahaskan tentang cara-cara at-tasarruf. Kita bermuamalah atau melakukan transaksi dengan harta yang berkaitan dengannya, termasuk kecurian juga. Pasal dia harta yang haram kan? Dan harta yang haram ni memang perlu dibincangkan. Dalam muamalah memang ada bab. Baik. Hadis ni tuan-tuan, kata Nabi dalam bahasa Arab dia, ya, la tuqta yadus sariq illa rubu' dinari fasa'idan. Tidak dipotong tangan si pencuri melainkan ia bernilai 1/4 dinar ke atas. Ini kadar dia lah. Ya. Sebab dalam jenayah ini dia ada syarat-syarat dia, macam mencuri kalau tak cukup syarat tak dipotong tangan orang itu. Sekurang-kurangnya ada 6 syarat. Salah satunya ialah mesti nisab. Okay, macam zakat aja. Nisab ni makna kadar harta itu. Sebab tu nisab ni tidak hanya ada dalam zakat, tapi juga dalam slot atau bab harta-harta yang lain. Kerana nisab ni maksudnya cukup kadarnya. Cukup nisab mana cukup kadarnya. Nisab ni mana kadar lah. Ya? Zakat kalau tak cukup kadar, tak wajib. Mencuri pun sama juga. Kalau tak cukup kadar, tak cukup nisab, tak dipotong. Inilah nisab dia. 1/4 dinar. 1 dinar tuan-tuan, 4 poin berapa? Anak pun lupa. 4.25 eh. Mungkinlah lebih kurang. 4.25 gram. 1 dinar. Kalau bagi 4,
lebih kurang 1 dinar lebih sikit lah. Sorry. 1/4. Kalau 1/4. Okey, 1 dinar 4 gram emas. 4.25 ya. Ha, kalau 1/4 dinar maknanya 1 point gram lebih lah. Ya, sekarang ni 1 gram berapa ringgit? Anak pun tak tahu lah. Lama tak beli emas lah. Gadai pun lama dah, dulu duduk gadai-gadai juga kan. Tahulah harga emas tu. Sekarang emas berapa? 300 sengah. Kena turun balik lah. Lebih kurang tu lah kan. Ha, 350 ringgit. Ha, itu 1 gram emas. Ha, jadi kalau 1 point something, mana lebih kurang 40 ringgit macam tu lah dalam kadar sekarang. Ha, curi 10 ringgit nak kat tangan, tak boleh. Nilai dulu, 1/4 dinar. Ya? Ha, itu pendapat majoriti para ulama'. Walaupun di sana ada lagi kadar-kadar lain yang ditentukan oleh ulama' mengikut perspektif masing-masing. Ya? Itu tuan-tuan belajar lah fiqh jenayah lah. Ada kuliah fiqh jenayah sini? Ada? Tak ada? Ha, buatlah satu, panggil ustaz yang boleh mengajar, fiqh jenayah ajar. Eh, seronok tuan-tuan, eh? Menarik jugalah. Ya? Okey, adakah kamu membantu dalam kemungkaran dengan mengabaikan hudud Allah? Sesungguhnya telah binasa umat sebelummu apabila orang yang mulia di kalangan mereka mencuri, mereka melepaskannya. Namun apabila si miskin mencuri, mereka menghukum dengan hukum hudud. Demi Tuhan, sekiranya Fatimah anak Muhammad mencuri, niscaya aku memotong tangannya. Hadis ini hadis Bukhari daripada Aisyah radhiyallahu taala anha dan Usamah bin Zaid. Nikah ada seorang tu dia mencuri. Dia daripada bangsa Quraisy. Ya. Bani apa? Quraisy ada banyak bani. Yang mencuri ni dipanggil Bani Makhzum. Anak baru ingat. Bani Makhzum ni kira anak-beranak Rasulullah jugalah. Jadi mereka nak pergi bincang dengan Nabi supaya dilepaskan atau sekurang-kurangnya diringankan. Janganlah potong tangan. Mereka hantar Usamah bin Zaid. Yalah, bila nak minta ya, pelepasan, diskaun atau seumpamanya, hantarlah orang yang Nabi sayang. Usamah bin Zaid memang Nabi sayang kat dia. Sehingga sahabat panggil dia Hibbu Rasulillah, the love of the prophet. Masa Nabi meninggal pun, salah seorang yang menguruskan secara dekat ya, ialah Usamah bin Zaid. Dikatakan yang masuk dalam kubur Nabi tu salah seorang Usamah lah, selain daripada orang lain lah, Ali bin Abi Talib ya. Dia ni orang dekat lah dengan Rasulullah ya. Depa panggil dia ni anak kat Nabi ya. Kemudian Allah melaknat si pencuri ya, adalah hadis tu la'anallah as-sarik yasriku al-baydah fatuqta yaduh yasrikul habla fatuk ta'yidu. Hadis itu hadis Ahmad daripada Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Maksudnya Allah Ta'ala melanak pencuri. Dia mencuri sebiji telur lalu dipotong tangannya. Dia mencuri seutas tali lalu dipotong tangannya. Sebab itu saya sebut tadi, majoriti ulama kata kadar atau nisab curi ini 1/4 dinar kan. Walau bagaimanapun ada segelintir kata asal curi saja. Tak perlu tengok berapakah nilai harta yang dicuri. As long as dia curi, dia steal someone's property. RM1 ke, RM2 ke, potong tangan juga. Dia pakai hadis tu lah. Dan antara yang meluahkan pendapat itu ialah ulama besar kita, Al-Imam Ibn Hazm Al-Andalusi rahimahullah ta'ala. Dia ada khilafan dalam waktu. Eh? Okey, ni harta haram yang pertama tuan-tuan, mencuri ya. Eh? Dan mencuri ni tuan-tuan, dia termasuk dalam harta haram lizatihi, harta haram pada zatnya. Ya. Kerana ia diperolehi tanpa izin. Harta haram ni tuan-tuan dia ada dua. Sebelum pergi kepada harta-harta haram yang lain, saya beritahu dulu dia punya prinsip. Harta haram ni tuan-tuan dia ada dua. Satu dengan izin. Bi izni malikihi. Satu lagi tanpa izin. Bi ghairi izni malikihi. Dengan izin ni tuan-tuan. Seperti rasuah. Ya. Riba, apa lagi?
judi. Ha, itu semua dengan izin. Walaupun kadang-kadang dia tak ada tua pun. Betul tak? Ha, awak pinjam dengan saya RM10, awak bayar RM20. Kadang dia tak suka pun. Allah, hutang pun nak ambil riba. Tapi dah dia bayar juga. Dia izinlah tu. Betul tak? Izin ni boleh jadi nanti macam mana? Izin dengan redha dia tak sama tuan. Kalau kita bagi, kira izin lah tu. Walaupun tak redha. Of course lah kalau kita bagi dengan redha. Jadi izin kadang-kadang redha, kadang tak redha. Ya? Asal awak bagi, dia kira izin. Walaupun awak tak redha. Macam riba tadi kan? Riba kita tak redha. Takkan kita redha kot. Dia ambil lebih. Tapi kalau kita bagi, dia kira dengan izin lah. Rasuah umpamanya. Oh, awak nak cepat eh, awak bagi saya RM1,000. Ha, kau buah meja punya. Awak redha ke? Awak redha ke orang ambil riba macam tu? Tak redha. Sebab kita kena keluar duit. Patut-patut tak keluar duit, kena keluar duit. Ha, tapi dah kita bagi, dia kira izin lah tu. Ha, di mana harta haram dengan izin ni, dia ringan sikit lah. Berbanding harta haram tanpa izin. Dua-dua ni haram. Dua-dua ni dikira memakan harta yang batil. Berdosa. Dosa besar lagi. Tapi dia ada sikit sebanyak perbezaan lah. Ha, tanpa izin ni mencuri ya. Ha, merompak, merampas, cilok atau seumpamanya. Ini tanpa izin. Ha, di mana harta ni tuan-tuan, by who or by crook, dia mesti dikembalikan kepada tuannya. Dia tak sama dah tadi tu. Harta dia tak boleh dilakukan apa-apa transaksi. Tak boleh. Tuan-tuan nak pergi beli nasi Kak Kia. Kalau Kak Kia tu tahu duit curi, Kak Kia tak boleh jual nasi tu. Ada khilaf dalam bab ni, tapi setahu saya majoriti para ulama melarangnya. Kalau dia tak tahu tak apalah, which is memang penjual ni jarang dia tahu kan. Kok-kok mana tahu kan, dia bagi tahu, ini saya duit curi malam tadi ni. Tuan-tuan, penjual tak boleh ambil kerana duit ini disebut haram lizatihi. Tidak ada jalan untuk berlepas diri daripadanya, melainkan mesti dikembalikan kepada tuan. Tuan-tuan nak bagi Baitul Mal pun tak boleh. Tuan-tuan nak bagi Majlis Syura pun tak boleh. Ya? Dan kalau penjual tu tahu, dia ambil duit tu, penjual tu juga pun mesti kembalikan duit tu kepada tuannya. Jadi tak boleh. Ya? Tak boleh buat apa-apa tuan. Tak boleh dibersihkan. Ya? Tak boleh buat apa-apa urusan apa gitu. By hook or by crook, dia mesti dikembalikan kepada tuannya. Ya, anabih nanti tanya. Kalau duit tu dah finish, dia curi RM1,000, dia dah guna, dah habis, dia wajib mengganti. Dan kalau dia mati sebelum dia sempat menggantikan, waris-waris dia tahu, wajib dikeluarkan duit itu daripada pusakanya dan diserahkan kepada si mati. Kepada orang yang dicuri. Oh, very straight tuan-tuan, duit curi, duit-duit tanpa izin ni. Ya? Dia agak berbezalah dengan izin tadi. Kalau dengan izin tadi, tak perlu dikembalikan kepada tuan. Tapi mesti disalurkan kepada Baitul Mal. Atau boleh juga diberi kepada fakir miskin. Ataupun apa-apa fi masalihil muslimin. Bagi kat masjid ke, bagi kat surau ke. Ya? Itu pendapat sebagian para ulama. Saya tak pastilah majoriti atau tidak. Tapi dia bukan mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i tuan-tuan, apa-apa harta haram dia tak beza, izin ke tak apa izin ke, ia mesti dipulangkan kepada tuannya. Yang mana hari ni kita tak pakai lah pendapat tu. Ya? Ha, baru-baru ni Baitul Mal, Majlis Agama Islam Selangor buat iklan supaya wawang tak patuh syariah, warga Selangor ni diberi kepada itulah Majlis Agama. Tak kira lah duit riba daripada bank ke, duit tuan-tuan melabur tak patuh syarat ke, ataupun duit yang tuan-tuan dapat, bukan tuan-tuan lah, orang lain lah kan, daripada judi mana-mana, sport toto ke apa. Ha, kalau ikut tuan-tuan mazhab Syafi'i, tuan-tuan kena kembalikan kepada tuannya. Riba tu kalau tuan-tuan ambil daripada bank, tuan-tuan kena bagi balik kat bank tu. Ha, macam tu lah. Ha, kalau tuan-tuan judi, tuan-tuan kena bagi balik duit kat sport toto tu. Apa lagi? Tapi hari ni kata-kata saya ingat wawang tak patuh syariah seumpama ini, yang kita sebut sebagai haram dengan izin, ya, boleh saja diberi kepada Baitul Mal ataupun fakir miskin atau masalihil muslimin. Itu daripada mazhab Hanafi sebenarnya.
Ya. Hari ini memang kita banyak pakai Hanafi pun. Ya. Jadi tak perlu kembalikan kepada tuannya. Bagi pada Baitul Mal, bagi pada Masjid Surau boleh. Ataupun kalau tuan-tuan ada fakir miskin atau seumpama. Tapi tuan-tuan tak boleh munafaatkan harta itu untuk diri tuan-tuan. Untuk isteri tuan-tuan. Untuk anak tuan-tuan. Ataupun orang yang di bawah tanggungan tuan-tuan. Mak bapak bahkan. Tapi kalau adik-beradik tuan-tuan yang miskin, tuan-tuan boleh bagi. Ya. Oh. Samalah juga tuan-tuan ada masuk apa-apa pelaburan ke apa kan. Itu kira duit tak patuh syariah lah. Tuan-tuan bagi kepada pok-pok tu. Ya. Kalau tuan-tuan buat apa-apa urusan transaksi muamalah, urusan itu sah. Hatta kalau penjual tahu pun dia boleh ambil. Saya kerja di Kinara. Sambil-sambil beli nasi saya cerita kat ni kan. Oh, saya beli pakai duit gaji saya ni, tapi saya kerja Kinara. Saya kerja di disco ke, saya kerja di kasino ke. Penjual boleh ambil. Kerana duit tu diperolehi dengan izin dia. Ya. Dia tak boleh ambil manfaatlah duit tu. Ya, tapi penjual tak ada masalah sama sekali. Dan itu kita guna pakai tuan-tuan. Dalam konteks kewangan hari ni, di mana penjual, dia boleh saja jual barangan dia. Cash tak ada isu. Ini kalau pakai kad kredit. Kalau ikut betul-betul standard mazhab Syafi'i, tuan-tuan boleh ambil kad kredit Islamik saja. Kad kredit konvensional tuan-tuan tak boleh ambil. Kerana kad kredit konvensional sepakat riba. Memang riba lah. Jadi kalau tuan-tuan jual kepada dia, tuan-tuan dah melibatkan riba. Atau terlibat dengan riba. Tapi tempatan baik, global baik. Urusan kad kredit dia tu dia dengan bank. Tak ada kena-mengena dengan kita. Kita jual saja. Ya, itu bukan masalah saya itu. Nampak? Boleh buat apa-apa urusan transaksi. Tuan-tuan buat pinjaman di bank konvensional. Kalau tuan-tuan ikut standard mazhab Syafi'i, urusan itu tidak sah. Duit yang tuan-tuan dapat itu duit haram. Tuan-tuan tak boleh guna sama sekali. Tapi apa fatwa tempatan cakap? Saya tak tahulah Selangor. Tapi kalau macam fatwa wilayah, fatwa JAKIM, dia kata urusan riba tu haram. Tapi duit yang tuan-tuan dapat tu adalah halal. Tuan-tuan beli kereta, kereta tu kereta halal. Tuan-tuan beli rumah, rumah tu rumah halal. Tapi tuan-tuan berdosa lah pasal buat kontrak dan akad riba. Ya? Dan duit riba yang bank dapat tu pun haram lah. Tapi asal duit pokok yang kita pinjam tu halal. Mana tu? Hanafi. Tu bukan Syafi'i. Ya? Pasal duit dengan izin ni dia ringan sikit. Dia ringan sikit. Ya? Kalau tak apa izin tuan-tuan, kalau tuan-tuan habis pun kena ganti balik. Jadi kita kena ingat tu. Ada tak belum ni kita ambil orang punya hak tanpa izin. Tak lepas tuan. Dia berbeza dengan izin. Di mana dengan izin ni kalau tadi sepakat tuan. By who or by crook must be back to the owner. Mesti bagi balik kepada owner dia. Tapi kalau dengan izin, ulama khilaf. Kalau kita masih ada duit tu memang kita kena berlepas diri lah. Ya tak? Awak kerja di kilang agak. Duit awak kerja tu awak tak boleh guna. Kalau dia masih ada, mesti diberi pada Baitul Mal, beri pada Masjid Surah atau seumpamanya Fima Solehin Muslimin. Itu pun kalau awak ada lebih. Tapi kalau awak tak ada lebih, orang fakir umpamanya, awak boleh guna juga. Pasal awak bukan curi. Awak dapat dengan kerja, awak kerja. Cuma kerja dia dapat haram. Itu dia bukan haram lizatihi, bukan haram pada zatnya, tapi haram pada sebabnya. Dia panggil. Ya? Walaupun ada ulama kata kalau habis pun tuan-tuan kena ganti juga. Ya tak? Tapi sekiranya sebagai lain kata yang kira agak ringan lah, agak lentur. Kalau dah habis tuan-tuan tak wajib ganti. Dulu kita penari gelek. Sebenarnya penari ni tak ada gelek. Haram. Dapatlah duit tu kan. Kalau duit tu masih ada tuan-tuan tak boleh guna lah. Kena berlepas diri daripada ni. Melainkan kalau orang tu fakir miskin. Mudah-mudahan bertaubat sudah memadai. Ya. Tapi kalau dia bukan fakir miskin, dia kena berlepas diri daripada duit itu. Kalau duit itu telah habis, sebagai ulama kata tak perlu menggantikan. Ya. Kerana dia bukan curi. Dia kerja. Jadi
tanpa izin dia very strict. Dengan izin ni dia ni sikit. Dia ada khilaf di kalangan para ulama. Walaupun ada sebahagian dia agak strict dalam bab ni, tapi sebahagian yang lain dia agak lenient. Kerana tidak ada nah in specific sebenarnya. Semua based on ijtihad, pendapat masing-masing. 10 tahun lepas kita ada berjudi. Kau duit itu dah habis. Kalau tuan-tuan nak ambil yang ketat, dan setahu saya itu yang standard mazhab Syafi'i, tuan-tuan kena ganti balik duit judi tu, tuan-tuan kena berlepas diri daripadanya, bagi baitul mal ke. Tapi sebagai ulama yang lain kata, tak payah. Ya? Dah habis, kalau tak habis, sepakat ulama, kita kena berlepas diri. Ini cerita dah habis. Cuma, pendapat yang pertengahan ialah, kalau kita boleh ganti, itu lebih baik. Itu lebih baik. Memanglah duit judi dah beda. Tak apa, kita baru dapat pencing. Pencing RM100,000, judi dulu RM10,000 je. Ganti balik. Kemudian itu lebih baik. Itu yang paling pertengahan saya lihat. Kalau kita mampu menggantikan, kita gantikan. Ya. Melainkan kalau kita tidak mampu ataupun duit ada, bukan tak ada. Tapi itu jelah yang ada. Pencing umur 60 tahun dapat RM100,000, RM150,000 bukan banyak mana pun. Tidak. Sebab kadang-kadang di samping harta tanpa izin ni dia agak ni sikit lah ya, dia agak longgar sikit. Ulama juga melihat kepada keadaan diri seseorang itu. Macam dalam konteks duit haram yang kita dapat macam KDSP dulu lah, sekarang tak ada isu lah, dulu-dulu kan. Memanglah kalau kita guna semua duit KDSP tak boleh, pasal dulu-dulu KDSP dia melabur tempat halal dan dia juga melabur tempat haram. Mesti dibersihkan. Tapi apa kata sebagai ulama kita macam Dr. Zaharuddin? Dululah, last 10 years. Kalau awak dapat sikit, setakat RM50,000 ke bawah, ya, maka dia kata, tak perlu buat pembersihan. Ya, awak guna sendirilah dia. Pasal duit itu bukan awak curi. Ya tak? Lagi satu, awak bukan ada kuasa dari sudut melabur. KDSP tuan-tuan boleh pilih ke? Nak melabur tempat halal, tempat haram? Tak. Kerajaan yang uruskan. Tapi kalau awak dapat banyak, RM200,000, dia kata bersihkan lah. Tapi bersih pun tak banyak masa tu. Berapa persen je. Ya? Baik, jadi tuan-tuan dapat gambaran ya. Harta haram ni ada dengan izin, ada tanpa izin. Dengan izin, kalau harta tu masih ada, tuan-tuan kena berlepas diri daripadanya. Kalau harta tu telah habis, ulama khilaf. Sebaik-baiknya, tuan-tuan gantikan. Tapi kalau tuan-tuan tak gantikan pun, ada ulama yang berpendapat begitu. Dan tuan-tuan juga tak perlu kembalikan kepada tuannya. Pasal ini dengan izin. Adapun tanpa izin, seperti mencuri, saya sebut tadi, ulama memang ketat lah. Tak ada khilaf. Ya. Kerana adalah beberapa hadis Nabi dalam bab tu. Baik, mencuri ya. Ajik tanya apa tadi? Scam kenapa? Okey, scam ni dia dapatkan duit kita secara menipu, betul tak? Jadi apa yang dia perlu buat? Menipu ni tuan-tuan, dia panggil dalam syarat panggil apa ni, al-rish. Duit-duit yang kita dapat hasil tipu ni, dia bukan curi tapi dia seumpama curi. Dia masuk dalam konteks tanpa izin. Dia mesti dikembalikan kepada tuannya. Maksudnya kalau kita tipu di orang, kita kena bagi balik pada dia. Sebab tipu ni dia tak real. Benda tu tak genuine. Dia tak sama yang dengan izin tadi. Ya. Dengan izin tadi kita ambil dengan izin dia. Scam ni orang, ataupun tipu ni orang tak izin. Betul tak? Kalau kita tahu dia tipu, agak kita nak bagi tak? Tak bagi. Jadi kalau tuan-tuan pernah scam di orang, tuan-tuan kena bagi balik pada tuannya. Pasal dia seumpama mencuri. Scam-scam tak ada lah dalam fake. Dia sebut al-rish. Al-rish memang termasuk dalam harta yang diperolehi tanpa izin. Kerana tipu-tipu ni memang orang tak izinnya. Dan kalau orang tahu benda tu tipu, memang dia takkan bagilah. Dan memanglah tipu ni boleh berbeza-bezalah bentuk dia daripada satu zaman kepada satu zaman. Ya. Kejap je, popeng-popeng isyarat. Ya. Apa?
Jadi scam mesti bagi baliklah pada tuan dia. Tak boleh berlepas diri dengan ataupun tak boleh dibersihkan dengan cara-cara yang tadi. Azam lah. Okay, baik. Lalang Haji tanya pasal tipu tadi. Ada bab penipuan ni. Tipu-tipu ni tuan-tuan atau risk dia ada dua. Scope lah. Pertama ialah tipu tapi ia melibatkan pertukaran. Tipu dalam jual beli, tipu dalam sewa menyewa. Yang mana ia melibatkan hal yang minor-minor lah. Jual beli tu soh tapi ia menjadi harta yang tidak diberkati. Ya. Contohnya dia jual barang, barang dia tu bukan elok mana pun, tapi dia kata elok, dia pun jual. Apa jadi pada jual beli tu atau transaksi muamalah tu? Muamalah tu sah, cuma dia berdosa kerana dia telah melakukan penipuan dalam jual belinya. Tapi ada pertukaran, dia bagi duit, kita bagi barang, cuma barang tu tak bagus, dia kata bagus. Ataupun barang tu ada kekurangan-kekurangan tertentu, kaibah-kaibah tertentu, tapi dia tidak memberitahunya.
Maka Nabi kata lam yubarak fi bai'ihima. Jual beli seumpama ini tidak diberkati sama sekali, tapi jual beli dia sah. Pasal dia melibatkan exchange. Haram tetap haram lah. Dan bagaimana untuk clear penipuan itu? Dia kena bagi tahulah si pembeli itu, dan kalau pembeli itu nak membatalkan jual beli, dia kena pulangkan balik. Baru duit dia tu jadi halal. Ataupun dia bayar ganti rugi atau seumpama. Haram tetap haram, tapi dengan sebab dia pertukaran, dia exchange. Ya. Nampak? Jenis-jenis hak tipu hak lagu tu lah. Tapi kalau tipu, tapi dia bukan pertukaran, buta-buta je tipu. Iklan, jual motor murah. Orang nak beli motor, bayar deposit ke dia RM5,000. Dah dia senyap, hilang, skamer kan? Itu betul-betul penipuan yang total punya. Which memang dia kena kembalikan balik pada owner. Dia kena pulangkan balik. Ha? Banyak orang jenis tipu-tipu lagi tu lah ni. Tapi tipu-tipu hak ni pun tak boleh juga. Ya? Ha. Nampak? Nanti ada babnya. Ha? Cerita dia gitulah ya. Jika ditipu, pembeli boleh mengembalikan barangan atau membatalkan jual beli atau mendapat pepasan tertentu mengikut kerugian yang dialami dalam setengah keadaan. Asal tipu ni memang tak boleh. Dan Nabi kata man rasyana falaysa minna, siapa yang tipu kita, dia bukan di kalangan kita. Tapi kena tengoklah. Ya, tipu dalam konteks jual beli ni memanglah berdosa, haram, tapi jual beli tu sah. Dan dia kena perbetulkan balik. Kena bagi tahu customer kalau perlu dibuat pembatalan, dia kena buat pembatalan. Oh ni memang betul-betul tipu punya, barang tak ada pun. Ya tak? Ha. Okey, ada nak tanya apa pula kita? Dapat satu tajuklah malam ni. Next nanti kita masuk bab yang kedua, itulah bab rasuah. Di mana rasuah ni juga adalah harta yang diperolehi tanpa dengan izin. Sama ada dia redha atau tidak redha. Rata-rata si pemberi rasuah memang tak redha. Pasal orang minta rasuah, kita mau tak mau kita bayar juga. Tapi dah buat izin. Ya. Di mana dia termasuk dalam harta-harta yang tanpa izin yang saya telah jelaskan pada tuan-tuan tadi. Degree dia tu rendah sikit lah. Tapi ia tetap haram. Ini kita sebutlah muamalat bagaimana situasinya. Haram tetap haram. Dan perbuatan itu sama ada si pemberi rasuah atau penerima rasuah, kedua-dua dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. La'anallahu ar-rashi wal murtashi. Dalam hadis Abi Daud daripada Jabir, Nabi kata Allah Taala melaknat si pemberi rasuah dan penerima rasuah. Tapi dah awak ambil rasuah. Awak dah bertaubat. Duit tu awak kena berlepas dirilah. Kalau masih ada dengan awak. Kalau dah tak ada dengan awak, dan awak mampu menggantikan, sebaik-baiknya menggantikan. Dan itulah pendapat majoriti para ulama. Ya. Melainkan kalau awak tak mampu nak ganti, miskin, mudah-mudahan bertaubat sudah memadai, dan mudah-mudahan dia panggil, semua yang disebut ulama kita, bari'at minhu zimmatuhu. Terlepaslah daripada tanggungannya. Pasal duit tu dah tak ada, dia pun tak mampu ganti. Ya, macam judi tadi lah. Ya. InsyaAllah ta'ala. Jadi tak ada soalan. Tak ada soalan eh? Kalau tak ada, kita stop pada tajuk ini. Nanti kita masuk tajuk rasuah itulah ya. InsyaAllah ta'ala. Aku lukul azab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguhkan majlis kita dengan tasbih kafarah.